Raja Muda Kedah Tengku Sharafuddin Badri Shah Sultan Salahuddin mahu kematian anggota bomba Allahyarham Muhammad Adib Muhammad Kasim diberikan keadilan sewajarnya. Perkara itu didedahkan pengerusi Jawatan Kuasa Kesihatan Pembangunan Luar Bandar, Agama dan Syarikat Berkaitan Kerajaan Negeri, Datuk Dr. Ismail Saleh yang mengelilingi Baginda dan Raja Puan Muda Kedah, Cik Puan Muda Zahidah Muhammad Arif yang berkenan menziarahi keluarga Allahyarham di Kampung Temengau Tepi Laut, Kuala Kedah hari ini. Dr. Ismail berkata Tengku Sharafuddin Badri Shah meminta supaya keadilan sewajarnya diberikan dalam bentuk pelaksanaan undang-undang di negara ini menerusi siasatan polis.